Pokok senar. Pokok senar tak ada. Pokok senar. Ada. Isu pelantikan CEO MAS. Adakah terdapat terma yang ditetapkan supaya CEO yang dilantik perlu bayar sekiranya meletakkan jawatan awal dari tarikh kontrak? Sekiranya ada, berapakah amount yang telah dibayar oleh CEO terdahulu kepada khazanah atau kerajaan? Untuk pengetahuan yang berhormat, notis kontrak CEO MAS ini adalah selama 3 tahun. Dan dalam kontrak tersebut, both party can give 6 month notice. Sama ada CEO tu boleh bagi 6 month notice atau MAS boleh bagi di CEO 6 month notice. Dalam kes CEO MAS ini, beliau telah meletakkan jawatan dan memberi notice 4 bulan. A short 4 bulan. So, kita terima dan dia kena bayar kita 4 bulan.